Fenomena air surut di Teluk Nipah, Pulau Pangkor yang berlaku hanya sekali dalam setahun menarik perhatian pengunjung. Situasi itu membolehkan mereka berjalan kaki ke tengah lautan sejauh setengah kilometer. Kebanyakan pengunjung, terutama yang pertama kali merasai pengalaman itu, teruja dengan fenomena perkenaan. Mereka turut tidak melepaskan peluang merakam keadaan itu sebagai kenangan. Yang menariknya, kita first tu memang kita boleh jalan kaki, lepas tu kita boleh tengok tumbuh karang apa semua, itu boleh tengok lah apa kehidupan yang dalam laut tu, kita boleh tengok lebih dekat orang kata. Ha. Cantik, memang cantik. Memang cantik. Air dia pun banyak clear. Kita boleh nampak bawah dari apa benda, kita boleh nampak itu. Eh, sonok lah. Tadi apa air jernih semua, boleh lah nampak macam ikan-ikan jalan. Dia boleh kutik apa-apa ni, kerang apa. Dia air dia bersih sikit kalau banding dengan Teluk Betil lah. Okay. Ini sini lah lebih menarik sikit. So, okay, boleh enjoy lah.